Banyak orang duk buat hina Al-Quran lah ni dah. Duk bakar Al-Quran, duk ijak Al-Quran dan buat macam-macam dah. Ha, ni berlaku di merata tempat lah ni. Hak terbaru pula, orang Melayu tempat kita. Ha, tapi orang Melayu Buddha. Orang Melayu hak tukar agama dah. Nu di Kuala Kawi, dekat dengan Jabat Rumah Allah. Assalamualaikum, salam bahagia adik kakak, pak cik makcik, pak orang-orang, pak lomok-lomok, pak ngomak-ngomak, pak cik makcik, tok dan cik dan semua duk tengok lama kecek tanding di Facebook dan YouTube dalam video ni mana kecek berkenaan dengan orang duk buat hina kepada Al-Quran. Bukan saja orang lain, orang agama lain yang buat, tapi orang Islam pun buat juga. Beberapa tahun lalu ada orang Saudi, tapi tak apalah katanya sakit jiwa dia gila. Lepas tu ada pula berlaku dekat Eropah tu, orang Arab, orang Tunisia dan macam-macam lah. Bulan lalu ada seorang Arab nama dia Salwan Sabah Mata Momika, orang Arab tapi beragama Kristian, bakar Quran di masjid pusat di Sweden. Deh, tu hak jadi heboh orang pakak tu baik marah belarak ke merata-rata tempat ni. Tu orang Arab seorang lagi pada orang Mesir. Gi ambil Quran, cuah arak atas. Ijak. Lepas tu dia lepas dalam air. Tu lelaki Mesir ni nama Said Abu Mustafa. Dia buat kerja ni sebagai solidariti, sebagai menyokong Salwan Momika pelari Erok yang duduk di Sweden lah ni, yang bakar Kroe di pada hari raya lalu deh. Tu sebab apa dia kata mana Salwan Momika tu sebagai batal, sebagai pahlawan yang berani buat gitu. Dulu tempat kita apa deh, tahun lalu tok ca deh ambil Quran, ha mung kita tengok ni Quran mung itu sangat tengok aku tak dah kaki aku tak ada apa hal ni deh. Ha, saya dah buat video dah berkenaan tok ca tu deh. Jadi hak terbaru sekali ni berlaku di Kuala Kawi deh. Ha, orang Melayu yang telah murtad katanya, yang telah peluk jadi Buddha, ha dia sendiri melakukan perkara yang terkutuk, yang sudah tentu semua orang marah. Mungkin orang kita hajar dalam marah, tapi orang Islam seluruh dunia marah. Deh, tu. Tengok ya buat apa? Dia mau tengok gambar ni. Ya buat lagi ke mana? Ha, tengok deh. Ha, tak kaki dah tak kerak eh. Deh. Tu hak ni so lagi pun tak kaki, dua kaki dah tak kerak eh. Deh. Ni pula gambar so lagi dua kaki juga atas kerak eh. Deh. Banyak sekali gambar hak ia tunjuk bahawa so dia ijak kerak eh. Deh. Macam-macam gambar banyak sekali. Padahal tunjuk apa tahu. Ia dekat cenok kedebe pasal mana. Boleh duit ke tak? Sepatutnya kalau jadi siye, kan jadi siye lah. Tak suruh bergaduh dengan orang Islam, dengan agama Islam. Tengoklah. Orang Melayu kat rumah kita, orang Islam kat bakak ni, kat Syama ni, biasa ke tak tunjuk perangai jahat, duk mari bakar ataupun pijak Kro'e demo, Pratripidok, Tripitaka, ada ke tak? Tak ada buat. Apa? Duk cari penyakit apa ni? Ni, ia tak tahu kau nak tahan Kro'e pula deh. Tengok tu. Ya, kalau kita tengok latar belakang, kita akan tahu seseorang tu buat kerja macam ni, jual apa dah. Pasti ada latar belakang dia. Sebab-sebab dia tu pasti ada. Tapi, lelaki Melayu yang murtad, nama dia Henry Lewan. Saya tak tahulah nak rakyat tak boleh sebab saya tak ada klik dulu dah lah ni duk bakar. Jadi tak boleh nak buat pergi tanya, risik tanya orang kampung kat tu lagu mana. Dia tu bahasa mana. Lagu mana dia boleh tukar agama. Apa sebab dia. Saya tak boleh rayak, tak boleh nak rayak. Setakat ni saja adik kakak. Dan kita jumpa lagi. Sekian. Wassalam.